astang le ini sele. Astang le ko. Hmm. Cilok ko, cilok ko. Kaya ay cilok ko. Ah, ini pak, tuh tolong. Mak terus. Kalau tangan. Ya, จิกกระสีวะเนี่ยนะแต่มวยมะฮู้สวะปั่นเด้ Sini shit bro. Sido kumai sengi. Ada maya, ada apa ni? Maya. Kau busy lagi. Maya maya di sini. Iya Maya ya. Kenapa je? Marai tu. Marai ni marai. Wah. Halo. Halo. Kau cakap kill ke? Saya dia ini kan mana pai wa. Halilau ya. Mai mai ya sih. Si.